saudara-saudari isu yang lain yang sebenarnya saya berpeluang untuk berucap uh, Isnin lepas di parlimen dan saya memang bawa dua isu masa itu ada satu ahli parlimen daripada Barisan Nasional dia kata ini yang berhormat Goping cakap 28 minit bawa dua isu dia ahli parlimen Hulu Selangor tahu tak siapa Hulu Selangor dia cakap dia cakap dia 30 minit dia bawa puluhan isu. Yalah dia ahli parlimen Barisan Nasional. Dia ucap isu satu minta ini, isu dua minta ini. Jalan, sekolah, peruntukan telefon, komputer. Memanglah kalau saya nak buat macam itu 100 isu pun boleh. Tapi dia dia tak tahu dia ahli parlimen Barisan Nasional. Kalau dia Pak Ali Parlimen Pemerintah, isu-isu tersebut tidak sepatutnya dibawa di Parlimen. Isu-isu tersebut seharusnya diselesaikan sebelum Parlimen. Dia harus tulis surat kepada jabatan berkenaan, jumpa menteri berkenaan, masalah selesai. Kenapa nak bawa ke Parlimen? Ini saya boleh sebutlah ya? Bodoh lah. Bodoh lah, betul. Tak tahu jadi ahli parlimen. Jadi apa isu yang saya bawa? Saya bawa dua isu. Satu isu berkenaan dengan teman. Tahu teman? Teman Gopeng. Ah, teman Gopeng. Sekarang tak panggil teman lah, panggil RTC. Ah, ini satu projek yang besar. 116 juta ringgit dibawa Kementerian pertanian di bawah Fama. Teman tersebut dibangunkan sebagai pusat pemborongan pemasaran pemborongan untuk membantu petani yang membekalkan hasil-hasil pertanian ke teman tersebut dan untuk membantu peniaga di kawasan tersebut supaya mereka boleh jual boleh jual secara pemborong kepada seluruh negara dan juga di luar negara Sebelum mereka lakukan projek tersebut Mereka tidak bincang dengan orang-orang yang bijak dalam industri pemurungan Apa mereka buat? Pegawai-pegawai berkenaan dia pergi Australia Dia pergi ke Korea Selatan Dia belajar daripada Australia, Jepun, Korea Selatan Pandai betul Tapi dia belajar betul Sampai ke sini tak boleh jalan. Ada kalau saudara-saudari berpeluang untuk pergi ke teman. Kita juga tahu misalannya bulan lepas Najib datang. Dia belanja saya silap saya 6 juta ringgit untuk melancarkan RTC. Kenapa dipanggil teman sekarang panggil RTC? Mula-mula terminal makanan nasional Termina eh, terminal makanan negara Kuping Kononnya 3 bulan, 6 bulan Tak jalan Tak jalan dia tukar, tukar Terminal agri bisnes negara Pun tak jalan 70% daripada gerai-gerai Di situ masih tutup Sampai hari ini Peniaga-peniaga yang buat bisnes di situ Dia bukan Meniaga pemborong tetapi Niaga runcit Okay. Uh, pasti pastilah. Kalau kalau bisnes pemborong dengan bisnes runcit itu orang yang tahu sedikit bisnes tu tahu lah. Memang berbeza. Walaupun dia niaga runcit pun. Bayangkan mereka jual barangan uh, pertanian Fama Dia ada pasar pagi Pun buk jual Barangan runcit di situ Jadi macam mana peniaga-peniaga di situ Boleh cari keuntungan Pastilah tak berjaya Hampir 99% tak boleh untung di situ Jadi sekarang Najib Tun Razak Mungkin dia bawa transformasi yang baru Dia bawa, dia lancarkan Rural Transformation Center RTC apa RTC, apa ATC pusat transformasi luar bandar. Nah, tapi dia tak mau guna PTL, kata pusat transformasi luar bandar PTL, dia guna RTC. Jadi peniaga-peniaga di situ dia kata, "Oh, RTC mungkin apalah." Rosma Trick Center <laughs> Ataupun Ready to Close Sebab so, sampai hari ini Selepas Najib datang pun sama juga Kebetulan dua minggu lepas Saudara Megat dengan saya, rakan-rakan kita Kita lawat kawasan tersebut Tak berubah Bisnes masa biasa Jadi sekarang kononnya Mereka akan bawa Maidin Masuk Untuk ambil alih sebagian besar Daripada kawasan tersebut dan pemborong-pemborong di situ, peniaga-peniaga di situ akan sewa tapak-tapak tersebut daripada Maidin. Bayangkan, kalau macam itu berlaku, siapa yang akan untung? Pasti Maidin boleh untung, tetapi peniaga-peniaga di situ habisah. Sebab Maidin pun tak jual barang sama. Kalau bayangkan kalau bisnes tu bagus, okeylah sama-sama bagus. Kalau bisnes tak bagus, dia akan naikkan uh, sewa peniaga tersebut tengok berapa boleh tahan jadi at the end of the day akhir Maidin akan untung kalau ada untung yang lain tak ada chance saudara-saudari ini bukan projek kecil projek besar 116 juta ringgit kenapa nak masukkan Maidin kenapa projek sedemikian boleh jadi gagal sepatutnya kementerian yang berkenaan harus kaji semula Kenapa itu boleh gagal? Seharusnya mereka berbincang dengan peniaga-peniaga Bagaimana nak pertingkatkan bisnes mereka Dia janji ada wifi, memang ada wifi Tapi wifi itu Pingkat permulaan tak ada Selepas 6 bulan baru mula operasi Dia janji ada website Untuk membantu pemasaran Sampai hari ini tak ada website dia janji ada forklift Untuk angkut barang-barangan ya, ya. Sampai saya Lawat banyak kali 5 kali satu forklift pun tak, tak nampak ya, ya. Ini, ini masalah Jadi Kita tunggulah Minggu depan mungkin uh, Menteri Perkenaan akan jawab Isu yang kedua yang saya bawa Berkenaan dengan One Care One Malaysia nah, Saudara-saudari Mungkin kita belum lagi terasa apa itu 1K. Saya cuma bayangkan sekarang dia bagi BRIM, Bantuan Rakyat Satu Malaysia, 500 senjib kepada rakyat. Mungkin ada yang, dikala, ada yang menganggap itu satu angka yang besar. Kebetulan kalau kita kira balik 54 tahun, 500 senjib. Nah, ha, itu saja. Ini pun menjalang pilihan raya. Kalau bukan kerana ada pilihan raya, 500 satu sen pun tak dapat. Betul? Tapi kalau dia laksanakan one care, ah, ha, yang dia akan angkat balik, bukan setakat 500 ringgit. Bukan setakat 500 ringgit. Jauh lebih banyak daripada itu. Apa yang mereka rancang dalam bangkit ini? Kalau kita lihat sistem perkhidmatan kesehatan sekarang Kalau ada yang jatuh sakit, ada pilihan Boleh jumpa Dr. Khairuddin di klinik Ataupun uh, pesakit luar Atau klinik kesehatan di bawah kerajaan Di mana bayar satu ringgit dapat ubat berbungkus-bungkus Ha, itu sekarang kalau jumpa Dr. ini Khairuddin mahal sikit <silence> mahal sikit kalau jumpa saya lagi mahal sebab spesialis nah, itulah enggak, enggak. jadi ini keadaan sekarang dengan adanya hostel ke kerajaan kita bayar minimum saja 95% subsidi daripada tax tax biasa nah, itu hakikat apa yang mereka cadangkan dalam bangke ini adalah supaya seluruh rakyat Malaysia perlu caruman insurans perubatan. Tidak ada pengecualian. No exception kecuali tiga golongan. Yang pertama, OKU. Yang kedua, miskin tegar. Yang ketiga, warga emas. Dan kalau kita ketiga-tiga golongan ini campur sekali adalah 7% daripada keseluruhan uh, populasi, uh, population penduduk-penduduk seluruh rakyat Malaysia. Jadi ini bermakna 93% daripada semua rakyat Malaysia terpaksa buat ceramah. kaki tangan kerajaan memang sebagian uh, dibayar oleh uh, kerajaan. Ini akikah. Jadi berapa banyak yang perlu buat caruman Dalam anggaran mereka 99.5% daripada pendapatan. Ini maknanya kalau gaji seribu ringgit tolak sembilan puluh lima ringgit untuk insurans. Kalau kalau pendapatan isi keluarga rp 3000 sebulan uh, Potonglah rp 285 9.5% Daripada itu Antaranya Memang dia cakap betul Antaranya sebagian kecil 2.3% Daripada kerajaan Selebih-lebihnya daripada Majikan dan pekerja Jangan lupa Walaupun itu daripada majikan Majikan pasti dia akan kira Nak tolak daripada gaji ha, Jadi kebetulan Sekurang-kurangnya 7 hingga 8 peratus Akan ditanggung oleh pekerja Jadi ini dalam rancangan Tiba-tiba kita bangkitkan dalam parlimen Dia kata oh itu 1K ada konsep paper, tak ada blueprint. Ada kertas konsep, tapi tak ada blueprint. Uh, dia dia gosan sikit lah. Kita tunjukkan konsep paper tersebut yang dibentangkan oleh Kementerian Kesihatan. 2009 dia bentang. Itu yang dia kata, 9.5%, 9.5% daripada gaji tersebut sebagai caruman insurans perubatan. Jadi hari ini dia beri 500 dulu cepat-cepat angkat Wajib Wajib angkat Sebab kalau tak angkat One care laksanakan Setiap bulan keluar 500 Setiap bulan keluar 500 Betul? Sebab itu kita bantah Kita cakap ini tak boleh Ini tak boleh Apa yang sepatutnya berlaku? Saya cadangkan dalam parlimen Apa yang sepatutnya berlaku Kita seharusnya Ada peruntukan yang lebih untuk hostel-hostel hostel kerajaan dan klinik-klinik kerajaan supaya mutu perkhidmatan di hostel kerajaan dan klinik kerajaan boleh dipertingkatkan setanding dengan hostel-hostel hostel swasta bayangkan kalau hari ini kita ada sakit jantung kita nak buat rawatan di hostel besar, tak boleh mati dong tak ada tak ada pembedahan tak dapat rawatan di situ terpaksa lah pergi ke hospital swasta jadi kalau perkhidmatan perkhidmatan tersebut boleh dipertingkatkan dan standing dengan hospital swasta siapa nak pergi hospital swasta bukankah ini paling baik untuk kita kurangkan kos dan memang apa yang kita perlu adalah peruntukan yang lebih untuk hospital kerajaan. Dia kata, eh, Dr. Lee cakap senang ni Mana dapat duit? Hai, eh, mana cara? Mana cara? Misalnya, kalau kita kurangkan Peruntukan untuk Kementerian Pertahanan itu dapat Tak payah beli dah Samarin Kapal silam Beli pun tak dapat silam <laughs> Apa-apa? Tak payah beli lah fighter jet Begitu banyak Nak lawan siapa? Betul? Ada cara-cara yang lain. Kalau kita kurangkan rasuah, pasti kita dapat uruskan uh, ekonomi tersebut.